Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Skim Kredit Mikro Sarawak SKMS yang merupakan salah satu daripada inisiatif Kerajaan Sarawak di bawah pakej bantuan khas Sarawakku sayang terbuka kepada semua pengusaha perusahaan kecil dan sederhana PKS Sarawak. Menurut Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, objektif utama SKMS adalah untuk menyediakan kemudahan pinjaman atau pembiayaan mudah kepada usahawan kecil untuk mengembangkan perniagaan mereka. YB Ketua Menteri Sarawak telah bersetuju untuk menambah peruntukan sebanyak RM20 juta bagi skim kredit mikro ini. Ini bermerti bahawa jumlah keseluruhannya ialah sebanyak 50 juta. SKMS ini terbahagi kepada dua skim, iaitu SKMS1 dan SKMS2. Di bawah SKMS1, ianya menyediakan pinjaman atau pembiayaan dari RM1,000 Malaysia hingga RM10,000 Malaysia dengan tanpa kadar faedah atau kadar keuntungan kepada usahawan B40. Manakala SKMS2 pula akan menyediakan pinjaman atau pembiayaan dari RM5,000 hingga RM50,000 dengan kadar faedah atau kadar keuntungan sebanyak 4% berdasarkan baki bulanan berkurangan, which is more or less equivalent to 2% effective rate kepada usahawan mikro dan kecil. Tambahnya lagi, Kerajaan Sarawak akan membenarkan penangguhan bayaran balik selama 6 bulan dari April sehingga September sebagai langkah untuk meringankan beban kewangan PKS, di mana ia akan memanfaatkan seramai 144 peminjam skim pinjaman industri kecil dan sederhana SPIKS. Program ini, iaitu program mikrokredit ini, akan dilaksanakan oleh Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak, ACDC, dan Agrobank. Borang permohonan boleh dimuat turun di laman sesawang kementerian saya, ACDC dan Agrobank, atau boleh menghubungi terus kepada agensi-agensi yang saya sebutkan. Ingkar Perintah Kawalan Pergerakan PKP, Sarawak telah mencatatkan seramai 46 tahanan kerana mengingkari perintah tersebut. Antaranya 12 orang di Miri, 9 orang di Kuching, Sibu pula seramai 8 orang, Saratok 3, Padawan 2, Kota Samarahan 2, Sri Aman 2, Limbang 2, Dalat 2, manakala Bintulu, Serian, Lawas dan Sarike masing-masing seorang. Timbalan Pesuruhjaya Polis Sarawak, Datuk Dev Kumar berkata, sejak PKP dilaksanakan pada 18 Mac lalu, jumlah tangkapan di Sarawak adalah seramai 276 orang. Dalam tempoh yang sama, jumlah yang didakwa di mahkamah seluruh negeri ialah 83 orang. Bagaimanapun, beliau menegaskan orang ramai yang tidak mempunyai urusan penting dinasihatkan agar mematuhi PKP dan duduk di rumah saja. Tidak disisihkan, lebih 100 rumah panjang di kawasan Dun Murum telah menerima bantuan food basket. Bantuan tersebut diserahkan Ahli Parlimen Hulu Rajang, Datuk Wilson Ugak Kumbong dan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Murum, Kennedy Chuk Pai Ugon, bermula di Zon Tubau, Jelalong pada Isnin. Ini akan diikuti Zon Sungai Asap,
Zon Long Urun, Zon Tegulang, Zon Metalun dan Zon Sungai Linau. Sekian saja buat masa ini, terus ikuti media sosial TV Sarawak.com untuk pelbagai perkembangan berita terkini. Saya Akmal Saleh, salam hormat.